اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلما تما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقل وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به رغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى Allah fi kulli lamhati wa nafasin, wa nafasin bi adadi kulli min Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman تَمَّانْ على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به رغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس ونفس بعداد كل ما علوم لك اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله صلوات الله وسلم عليه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa ala umri dunya wa din wa salat wa salamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala Rabbi syurahli sadri wa li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amabam Yang saya melukan, Ahli Jawatan Kuasa Surah an Nur, Fasa 3A Bandar Seremban Selatan selaku yang menaja ataupun selaku ya uh, kita kata Allah masalli ala sayidina Muhammad ya uh, sponsor uh, kita punya program kita tazkirah zuhur kita pada saat ini ya tajuk kita pada uh, saat ini iaitu Allah masalli ala sayidina Muhammad adalah adab-adab beraya ya uh, sebelum kita teruskan sukalah ustaz mulakan dengan puji-puji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan selawat yang biasa tak bawa dalam pertemuan adalah selawat at-tafrija ya jadi minta minta sahabat-sahabat boleh tolong share dulu kita uh, viralkan dulu mudah-mudahan ramai ya kawan-kawan kita yang berpeluang untuk mungkin ada yang sedang memandu ya sedang santai-santai di rumah untuk mengetahui adab-adab dalam kita meraihkan Aidilfitri yang berbahagia pada saat ini sebelum kita teruskan sambil-sambil ustaz berselawat, sambil-sambil sahabat dengar, boleh share, tekan link untuk sebarkan seluas-luasnya ke mana-mana platform digital kita, sama ada di WhatsApp, Telegram dan sebagainya. Mudah-mudahan amal jariah kita ini berterusan pahalanya hingga ke akhirat insya-Allah. اللهم صلِّ وسلِّم وزِدْ وبارِكْ عليه وعلى آله صلوات الله وسلَّم عليه، اللهم صلِّ صلاةً كاملةً وسلِّم سلماً. تمان على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الْخَوَاتِمِ ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى اله وصبه في كل لَمْحَاتٍ ونفس wa nafasin bi adadi kulli ma lumilak Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alaihi wa ala alihi salawatullah wa sallam alaihi Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dikasih Allah sekalian Mudah-mudahan dengan selawat tadi Allah mempermudahkan urusan kita Amin, insyaAllah Baiklah uh, kita tengok pada ruang komen kita tengok ada Zama Adim ya Marikum salam ustaz ya kemudian kita ya, tengok lagi sahabat kita ada sambal bilis crispy homemade Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan sahabat-sahabat yang lain ya uh, terima kasih kepada sudi menonton eh, FB live kita pada saat ini ya teruskan untuk berkongsi ya insyaallah uh, tajuk kita pada hari ini iaitu ada adab berhari raya Hadirin dan penonton yang dikasihi oleh sekalian alhamdulillah jam celik jam celik Allah Taala telah ya uh, memberi kita peluang untuk kita melalui fasa Ramadan itu sehinggalah akhirnya tamat dan berjaya dengan jayanya alhamdulillah pada hari ini kita menyambut ya, hari yang dikenali sebagai Aidil Fitri hari fitrah hari kemenangan yang mana kita telah ya, bersusah payah berkorban untuk melalui fasa Universiti Ramadan bulan tarbiyah dengan penuh berjaya insya-Allah maka takabbalallahu binna wa minkum ucapan Ustaz untuk sahabat-sahabat ya mudah-mudahan amal kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seterusnya bagaimana untuk kita menjayakan lagi pada hari kemenangan ini apakah ada adabnya dalam masa yang kita seronok ya berkunjung ya rumah ke rumah apakah ada adab yang perlu kita faham supaya kita tidak menjadikan agama kita ini sama macam agama-agama yang lain. Kalau kita tengok agama-agama yang lain mereka pun terus ada yang namanya perayaan-perayaan tertentu. Maka adakah perayaan kita dengan perayaan mereka itu sama tidak? Ya, maka perlu kita memahami dalam kacamata Islam bagaimanakah ya, sepatutnya untuk kita meraihkan Aidilfitri ini dengan penuh kesyukuran, dengan penuh ya, yang namanya taqwa insyaAllah. Hadirin sidang penonton yang dikasih Allah sekalian. Ya, pada bulan Ramadan yang mulia ini, ya, uh, kita Alhamdulillah kita telah melalui fasa habis. Ya, dan sekarang kita berada di bulan Syawal Aidil Fitri. Apakah yang biasa kita buat? Ha ini dia. Ya. Sudah tentu kita akan kunjung mengunjung. Dan di sini ustaz nak highlightkan beberapa kesilapan-kesilapan yang biasa kita lakukan pada hari raya yang perlu kita perbaiki dan kalau pun kita belum buat untuk kita sama-sama peringatkan kepada teman-teman kita, sahabat-sahabat kita supaya tidak melakukannya. Pertama sekali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad pada bulan Syawal ini kurangkan ataupun jangan menonton rancangan-rancangan yang melalaikan ya kerana perkara-perkara yang biasa kita buat pada bulan Syawal ini adalah banyak menonton rancangan televisyen sehingga yang mana beliau ada di antara kita yang hanya duduk di rumah tidak menziarahi sanak saudara sedangkan kita telah 2 tahun ya terperangkap dalam fenomena PKP ataupun COVID-19 ini Saat ini kita diberi ruang dan peluang Untuk kita boleh menzarahi sanak saudara kita Maka jangan kita terperangkap untuk kita menonton Rancangan-rancangan ya, kegemaran kita Sehingga kita lupa Sangat pentingnya kita untuk menziarahi Sahabat-sahabat handai -sahabat kita Mengeratkan syaitu rahim ha, Bermaaf-maafan ha, Ini dia Walaupun kita tahu Ustaz Rancangan pada hari raya ni Seronok-seronok ha, Betul Tapi jangan kita sampai leka Sehingga kita Asyik menonton televisyen sehingga kita lupa untuk kita berziarah antara satu sama lain itu yang pertama yang kedua suka untuk ustaz ingatkan dalam kita seronok untuk kita berziarah ini janganlah sampai kita pada tidak menutup aurat ha ini dia ataupun ustaz dah menutup aurat tapi pakaian-pakaian yang menjolok mata ha ini dia pakaian-pakaian yang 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 kita sebut biasanya apa dia eh kamu ni pakai baju adik kamu ke ha ini dia Ya, jangan kita berpakaian-pakaian yang kita kata hulu lebih-lebih ataupun sehingga yang namanya apa dia? Ya, sehingga yang yang kita kata tabarruch. Ya, aa, sehingga kita ber, ber, berlebih-lebihan. Ya, kalau yang sama ada yang lelaki ataupun yang wanita, berpakaianlah yang apa dia? Yang bersederhana. ha ni dia. Ya, bukannya kita tujuan untuk kita meraihkan air fitri ini dengan kita nak buat riyad dengan kita nak takabur sombong ha, nak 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 kita nak tunjuk yang kita ni duit banyak jadi kita berpakaian pakaian yang terlalu mahal ya memang betul kita mampu tetapi apa dia tapi ada kalanya dia akan menimbulkan hasad dengki kepada kawan-kawan kita ya ha, jadi semua emas-emas kita yang kat rumah tu kan tudung tu kemudian kita keluarkan emas-emas kita tu ha, dia kemudian saja je kita kita pakai ya emas kita daripada sini sampai sini contoh kita nak tunjuk Ah ha, kita berhias dengan melampau. Ya, makeup-makeup yang melampau. Ya. Ah ha, kalau hujan habis. Ha, ha, terus jadi mak nenek kita Ah ha, mula-mula lawa tu. Ah ha, ni kita ya, kena Allah masalah alas berpada-padalah kita dalam kita berhias. Ya, jangan sampai menyebabkan ya kita menjadi orang yang sombong. Ha, ini dia Kerana dalam hidup ni Kita memang cenderung Untuk dilihat oleh manusia Dimulakan oleh manusia Sehingga kita buat apa sahaja Yang tak apa Jadi orang muliakan kita Kalau yang laki-laki kan ha, Pada hari raya ni Apa dia buat Ada yang kereta tu Tayah tu Dia dah elok Dah tegak Dia saja buat singit Ada kan Kita tengok dekat atas jalan raya kan Sengaja dia Dia dimodifat jadi sedemikian Supaya dapat dipandang Kita memang suka Untuk dimuliakan, Dipandang oleh orang Lalu kita buat apa sahaja Lalu kita Kita pakai pakaian yang menjolok mata supaya orang pandang kita. Kalau kita pakai biasa orang tak nak pandang kita. Ya kita pakai pakai pakaian yang uh, sikit pelik sikit. Ha ni dia. Yang pakailah macam mana sampai orang jadi pandang kita. Kita lupa betapa kalau kita mati saat ini kita tidak lagi dipandang. Uh, kita hanya akan menjadi tengkorak ya yang mana akhirnya kita tidak lagi dipandang. Mana dalam hidup yang paling penting adalah pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa ustaz? Saya tak boleh nak kejar pandangan manusia pertama sekali pandangan mak isteri ni dia bersifat berbalak-balik. Hari ini dia boleh suka kita, hari ini dia tengok kita seronok, dia bila-bila masa je Allah Taala boleh jadikan kawan-kawan, saudara mara yang suka kita sekelip mata boleh benci pada kita. Ha ni yang perlu kita faham dalam hidup. Ya, ha ni. Sebenarnya dalam hidup ni perlu kita sedar betapa ya jangan kita ingat betapa dalam hidup semua orang akan suka kita tak tak. Walaupun kita naik kereta elok, ya, tapi boleh orang langgar kita. Walaupun kita rasa kita macam dah elok je Tapi boleh sahaja kalau orang nak benci pada kita Ini lumrah kehidupan ha, Ini dia Sebab itu dalam hidup ni kita bersederhana lah Kerana tak kala mana kita berlebih-lebihan Akan ada dua-dua ada dua mata Orang orang mata-mata kaya Dia akan tengok lah lah Nampak macam kita bagus ni kan Kita tunjuk makanan-makanan kita yang hebat Pakaian yang hebat Tapi orang pandangan orang kaya Dia akan lekeh kita Dah takkan baru mampu beli kot. Takkan baru pakai kot. Kan? Orang orang pakai lagi mahal lagi pun tak tunjuk misalnya kan. Itu pakai itu pandangan orang kaya. Pandangan orang miskin dia akan pandang dengan pandangan hasad dengki. Ah ha, berhati-hati. Ya, kemudian Allah salli ala sayyidina Muhammad. Ya. Uh, jangan jadikan bulan uh, Aidilfitri ini juga untuk kita memasang lagu-lagu yang yang melalaikan, ber lagu-lagu yang kurang sopan, lagu-lagu yang berlebih-lebihan, ya, atas nama hiburan. Berhibur tidak salah tetapi jangan sampai berhibur ini menjadi satu ya yang namanya menjadi kita lalai. Ha ni. Alangkah baiknya jika kita jadikan alunan-alunan zikir, ya nasyid ya dan nyanyian-nyanyian yang yang berhibur yang menyebabkan terdidik jiwa kita. Ha ni dia. Kita kena ingat ya, hidup ini ya kita bukan dicipta oleh Allah Taala kerja untuk berhibur dan terus berhibur saja tetapi dijadikan oleh Allah Taala ada dia punya matlamat dan fokusnya untuk kita pada mengabdikan diri kita pada Allah. Dan kita kena faham betapa maksud sebenar Aidilfitri ini untuk kita kembali kepada fitrah. Fitrah kita adalah apa dia bersih tanpa dosa. Ya, maka kita raikan hari kemenangan ini dengan apa dia dengan menyintai Allah Taala. Ya, kalau kita tengok bagaimana orang-orang non-muslim meraikan perayaan ke dengan mercun, dengan apa dia dengan hiburan-hiburan melampau Jangan kita ikut mereka Ya Kerana agama mereka dengan agama kita Sangat tidak sama Nah ini dia Allah mahasiswa Muhammad. Seterusnya uh, Adab yang seterusnya Iaitu apa dia Ya Pergi beraya di rumah kawan-kawan Ya Hendaklah kita jangan terlalu lama Ya Jangan tempoh yang panjang Sehingga mengganggu tuan rumah Pastikan kita Kita limitkan masa nah, Contoh Ya, kalau kita misalnya kita nak pergi ke daripada rumah ke rumah berapa minit misalnya. Yang ideal waktu dia. Ya, 15 minit ke setengah jam ke. Jangan sampai lama-lama sangat sehingga sahabat-sahabat yang dikasihi Allah sekalian, kita kena tahu tuan rumah pun dia ada hak dia untuk berehat. Kalau kita terlalu sama lama sangat, kecuali lah kita seorang saja ataupun kita ni tetamu yang daripada jauh misalnya. Ya, daripada Kelantan balik ke Selangor, Selangor balik ke Kelantan yang kita terpaksa bermalam. Ya, itu pun tak boleh berlama sangat sampai sebulan ya walaupun raya tu sebulan ha ni dia ya kalau kita plan nak lama pun kita jangan jadi orang yang menyusahkan tetapi orang yang membantu kita tumpang di rumah tu tumpang kita tumpang jangan kita jadi bos kita tolong masak kita tolong siapkan makanan-makanan ya -makanan. ha itu dia ya Allah SWT alaihi kalaulah kita nak bertandang ke rumah jiran-jiran jangan lama-lama Ya, Kerana apa dia? Kerana kita nak sejak-sejak ni kan. Kita nak banyak biar biar dalam satu masa kita boleh banyak pergi rumah tempat. Dalam satu jam misalnya kita boleh pergi sampai 3 4 5 tempat. Jangan satu jam tu satu rumah aje kita duduk sembang-sembang galek -sembang, sembang. Kita memang seronok tapi kita tak tahu mungkin tuan rumah penat yang melayan tetamu daripada pagi. Yang ya, kadang-kadang kita datang waktu apa dia? Waktu orang tengah berehat misalnya. Waktu tengah hari atau waktu tengah malam. Pukul 12 kita datang ya yes, Assalamualaikum. Ah ini dia. Kita kena menghormati. Ya, uh, ini adalah adab-adab yang yang perlu kita fikirkan. Ya, supaya kita memahami betapa Islam ini ya sangat mementingkan berkenaan tentang adab. Ah ini dia. Baik, sahabat-sahabat yang dikasih dikasihi sekalian, ya, ustaz ambil uh, peluang ini untuk ya minta sahabat-sahabat semua untuk kongsikan lagi video ini ya, kepada sahabat-sahabat yang lain untuk kita share ya untuk uh, sebarkan seluas-luasnya supaya sahabat-sahabat kita yang lain faham bagaimanakah ada adab yang perlu kita lakukan yang perlu kita jaga supaya kita menjadi manusia yang beradab pada bulan Syawal ini ya supaya kita dapat meraihkan Aidil Fitri ini dengan kemenangan dan penuh beradab sopan insyaAllah. Hadirin sidang penonton yang dikasihi Allah sekalian, seterusnya apabila kita pergi ke rumah-rumah sahabat-sahabat kita, seterusnya janganlah kita mengkritik makanan yang dihidangkan atau membandingkan kelazatan-kelazatan antara makanan-makanan yang telah kita pergi daripada rumah ke rumah Contohnya kita pergi makan ha, Biskut Almond London misalnya kan ha, Tak kisahlah Almond London ke Almond Siam ke Almond Jawa ke Kita makan Jangan kita membandingkan Kita makan mm -mm, Dia punya kurang sedap lah Yang kat rumah Haji Pak Abu tu sedap Sedap ya? Cakap pula depan tuan rumah Kecil hati tuan rumah Jangan kita banding-bandingkan makanan tersebut Kalau kita rasa kita nak makan Kita makan Kalau kita rasa tak nak makan Tak payah tak, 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 makan Ha, ini dia. Jangan kita banding-banding tengok. Uh, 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 kuih dia cuma ada tiga jenis kedekutnya tuan rumah ni kan. Ha, tengok je kan. Tadi kan rumah yang kita pergi tadi. Oh, sampai tak tak mampu nak kira berapa jenis. Banyaknya. Jangan kita membanding-bandingkan. Kerana kita belum faham. E ekonomi setiap orang tak sama. Lagi-lagi kita melalui fasa hari raya yang mengejut dan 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 terkejut ini. Ah ha, ini dia. Yang mana dulu tahun 2000 kan? kita raya tak jadi tu dia. 2001 raya SOP tu dia. 2002 pula ni kan raya terkejut. Ha ni semua terkejut. Jadi ada orang yang mungkin di plan baru nak beli raya hari ni, ini baru nak beli kuih raya hari ni misalnya, tapi tiba-tiba raya pula kan. Jadi apa yang ada lah. Jangan kita banding-bandingkan. Oh, oh dia punya kuih raya ni tak sedap, dia punya kuih raya ni tak. jangan. Jangan kita mengkritik, jangan kita ya. Uh, memburuk-burukkan makanan rezeki ya kerana hakikat rezeki itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya sidang penonton yang dikasihi sekalian, uh, boleh di ruang komen untuk sahabat-sahabat bertanya ya sebarang soalan dan juga boleh memeriahkan uh, kita kata uh, ruang komen ini dengan ucapan-ucapan hari raya sambil kita menonton ini sambil sahabat-sahabat boleh ya uh, membaca ucapan-ucapan hari raya ya uh, untuk kita berikan ya kepada Ya sama ada ahli-ahli koriyah kita ataupun sesama sahabat-sahabat yang sedang menonton saat ini. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik seterusnya apakah yang perlu kita lakukan ya pada hari raya ini iaitu jangan kita meminta duit raya. Ha ini dia. Kita pesan pada anak-anak kita, kita datang raya ni ya adalah untuk tujuannya menziarahi ya sahabat handai ya kawan-kawan ibu, kawan-kawan ayah ni ingat dengan anak-anak ibu, anak-anak ayah, kita nak datang rumah orang ni, kita nak ziarah-menziarahi, nak minta maaf. Kalau ada yang namanya duit raya yang dia nak bagi, Alhamdulillah. Kalau dia tak bagi, jangan minta. Jangan kita, apa dia? Jangan kita datang, tak ada duit raya ke? Ha, ni dia. Ya, antara perkara yang salah ketika bulan, apa, pada uh, ziarah-menziarahi ni adalah apa dia? Bukan sahaja minta duit raya, kemudian kalau dapat sekalipun, jangan buka... Sampuraya raya depan owner Ataupun depan tuan rumah Ni dapat je kan Koyak terus Pesan anak kita Jangan koyakkan sampu raya depan Sebab apa dia Anak kita ni kalau tak diajak Dia akan spontan cakap Lah singgit je Mentang-mentang daripada rumah Pak Dolah tu Dapat RM10 bila rumah dekat Makcik Cileha ni Dapat RM1 Bila dia koyak tu Lah singgit aja Kecil hati tuan rumah tu Sedangkan itu je lah yang dia mampu Haa ni dia wujud dibagi kan kita sebab itu adabnya kalau nak buka duit raya tu nanti kat rumah ha ni dia dalam kereta ke jangan kita buka depan luar rumah tersebut ini dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad baik hadirin dan penonton. yang dirahmati Allah sekalian seterusnya bila kita nak bersalam-salaman ya pastikan kita bersalaman kepada orang yang kita boleh salam dan jangan kita bersalam kepada orang yang kita tidak boleh salam ya ha ini Alah Ustaz, akhir raya ni setahun sekali je Kan? Apa salahnya kalau saya nak salam dengan sepupu saya tak? Tak boleh uh, Tak boleh, tak boleh Ya, Ingat, kita kena jaga batas-batas kita Jangan cemarkan ya? Bulan uh, kesyukuran ini ya Dengan uh, Ada adab yang yang kita langgar ya? Allah Ta'ala berikan hari kemenangan Setelah sebulan kita berpuasa Maka lalui kemenangan ini dengan Dengan adab dan uh, Tata susila yang baik Allah masalli ala Muhammad seterusnya perkara yang paling penting juga yang ustaz perlu highlightkan di sini jangan sampai kita menunaikan ya, apa kita kata kita pergi beraya sampai lupa untuk kita menunaikan sembahyang lima waktu ada orang yang mana dia sekarang ni dia belum sembahyang zuhur lagi Kenapa apa dia kerana ralik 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 sampai lupa sembahyang zuhur ada yang kadang-kadang sampai asah pun dia dia lupa solat seronok sangat beraya sampai lupa sembahyang zuhur Sampai lupa sembahyang asar Sampai tak solat maghrib... Sampai tak solat isyak... Haa... Ni pesan pada anak kita... Awal nak pergi raya boleh... Tapi ingat... Bunyi azan singgahlah surau... Singgahlah masjid sembahyang... Kejap ajak kawan-kawan... Haa... Kadang-kadang anak kita naik motor... Nak konvoy... Mak-mak... Nak pergi raya boleh? Nak pergi raya dengan kawan-kawan... Boleh pesan... Raya boleh... Ya... Tapi ingat... Bila masuk waktu... Singgah sembahyang kejap... Kat mana-mana kan... Kat station... Petronas ke... Haa... Tumpang sembahyang kat masjid ke kat surau ke jangan sampai kita beraya sampai kita tinggal sembahyang ha ini dia Allah masallallahu alaihi wasallam Muhammad seterusnya ya seterusnya ah uh, banyakkan bersedekah ah uh, ini dia banyakkan bersedekah kepada fakir fakir miskin pada orang yang susah ya sebab apa dia sebab pada uh, muslim perayaan begini ya ada orang yang mana mungkin kurang bernasib baik ya dalam tempoh pandemik COVID-19 ada orang yang mungkin masih terkesan ya, sehingga terpaksa dibuang kerja ya, maka uh, hendaklah kita ziarah kawan-kawan kita yang yang susah sebenarnya afdalnya untuk kita uh, ziarah ni adalah orang yang yang memerlukan orang yang susah orang yang perlu kita bantu misalnya kalau dalam prioriti keutamaan kita dalam adik-beradik kita siapa yang paling susah dulu ya, kita tengok adik-beradik kita yang paling susah siapa tu kita pergi dulu untuk kita bagi sumbangan Bukan saja datang sana habiskan kuih raya, tapi datang untuk mem mem memberi sumbangan. Ha ni dia. Ya. Kita biasa pilih-pilih. Mak, jangan jangan raya rumah ni, Mak. Kenapa? Yang ni dia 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 tak bagi duit raya. Ha, kita pergi rumah yang yang kaya-kaya je, Mak, yang kaya-kaya. Ha, rumah datuk ni, rumah datin ni, ni, rumah tan sri ni, rumah ha, bangsawan ni, kan? Kita pilih yang kaya-kaya je. Ya? Sebenarnya adabnya sebenarnya untuk kita ziarah ni Kita ziarah lah pada orang yang fakir miskin Yang susah-susah tu Untuk kita beri bantuan ha, Ini dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Ya seterusnya uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Ya Jangan kita berlebih-lebihan ya, Dalam berpakaian ya, Sehingga menampakkan kemewahan yang melampau Sehingga membawa perasaan takabur, riak dan sombong Ini tadi Ustaz dah sentuh juga supaya bila kita ber, berpakaian itu kita Allah masya Allah berpada pada lah. Ha, ada orang yang kadang bila dia berpakaian ni kita tengok daripada jauh lagi kan subhanallah ya kadang-kadang kita uh, menghabiskan duit kita banyak pada pakaian baju je ustaz baju saya ni harga seribu contoh kan ya ni saya punya songkok ni songkok ni seribu setengah ya ni jam lagi jam tiga ribu kasut lima ribu kan ya? ha, kadang seronok kita berjalan dengan harta yang banyak sedangkan bila kita mati besok kita tak bawa apa semua tu pakai je kain kafan kain kafan melondihkan seluruh pakaian-pakaian berjenama yang sedang kita memakainya saat ini Allahu akbar maka dalam hidup ni kita berpada-padalah ya apabila kita nak berpakaian apabila kita nak uh, melakukan apa-apa saja kita kena ingat ya pastikan kita buat itu mestilah mengikut panduan syariat seterusnya ya Allah salli ala sayyidina Muhammad jangan kita lupa untuk kita menziarahi ya sahabat-sahabat kita yang mungkin ada yang sakit ya yang mengharapkan bantuan ya tadi kita sebut ziarah pada orang miskin selesnya kita ziarah juga pada orang yang orang yang sakit kalau kita sakit pun kita nak ada orang ziarah kita eh? tapi jangan lama-lama kita ziarah ni sekejap tetapi memberi kesan ya eh? memberi kesan yang pertama kita memberi sokongan ya kalau kita ziarah kawan-kawan kita yang sakit kita beri sokongan, harapan sembuh Ya, kita beri doa Kita beri sumbangan Ya, supaya memberi sedikit kegembiraan Ada orang yang mana Sahabat-sahabat sedia penonton yang dirahmati Allah sekalian Pada bulan Syawal ini Ya, meraihkan Aidilfitri Yang mana dia ya? mungkin sehari sebelum Aidilfitri ini, kemalangan Haa, wa'alaikumsalam Ada yang macam-macam lah, ada yang mungkin Bukan kemalangan uh, jiwa, kemalangan Harta, ya, kemalangan Harta, accident. ya motor habis rosak. badan tak ada apa apa pun kita ziarah juga kita tanya khabar macam mana ya macam mana kereta macam mana uh, yang namanya kenderaan motor macam mana ya walaupun orang tu okey tapi mungkin dari sudut trauma dari sudut fizikal dia ya dari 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 sudut kesedihan kesedihan yang dia tanggung ya ada orang yang mungkin kemalangan apa dia kemalangan pakaian sehari sebelum raya malam raya gosok berlubang Terus hilang mood raya Kita datang dia Berikan sokongan ya? Ataupun kalau kita ada baju raya lebih Kita hadiahkan untuk dia ha, Kita kata Datang Assalamualaikum kan, Bawa bagi baju raya hadiahkan Jangan sedih-sedih lah hadiah baju raya ha, Baju raya apa Baju raya bula bintang ke Elrah ke apa lah kan, Bagi dia seronok misalnya Kalau kita ada lebih ya? Kita jadikan uh, Aidilfitri ini adalah hari kemenangan kita Hari kebahagiaan kita yang mesti bahagia itu berlandaskan ya, syariat Islam yang kita ini tidak berlebih-lebihan dalam kita meraihkan idul fitri ini sehingga menyebabkan ya, Aidilfitri idul fitri yang kita lalui ini tercemar dengan perkara-perkara yang tidak baik antaranya yang ustaz dah sebut tadi ya Allah masalli ala sayyidina ya iaitu apa dia iaitu mungkin kita berhibur dengan lagu-lagu yang melalaikan ya antaranya mungkin kita berpakaian-pakaian yang tidak sopan ya Menjadi kelaziman kita untuk meraihkan Adil Fitri ini dengan kegembiraan ya? Bila datang saja Adil, Adi Fitri ini ya? Kita gembira kerana sudah sebulan kita bermujahadah Melaksanakan amalan-amalan wajib, amalan-amalan sunat ya? Persoalannya, apakah hukum bergembira ya? yang kita lakukan ini menepati piawai Menepati syariat Islam ya? Maka ulama' dah membahaskan banyak berkenaan tentang adab-adab ini Ya, antaranya sebahagiannya yang ustaz dah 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 terangkan. Yang dalam kita berhibur ini pastikan ya berhibur kita ini mestilah melandaskan syariat. Ya kalau nak berhibur dengan lagu-lagu, pasanglah lagu-lagu ya yang mendidik jiwa, lagu-lagu nasyid ataupun hiburan-hiburan zikir, takbir, tahmid. Ya dalam dalam, dalam kita seronok naik kenderaan balik kampung, kita pasanglah Tazkirah-tazkirah ya, Kita pasang ceramah-ceramah yang sentiasa mendidik jiwa kita. Kerana sahabat yang dikasihi Allah sekalian, eh, hidup kita dekat dunia ni hanya sementara. Ya, sekejap saja kita duduk di dunia ni, bukan lama mana pun. Jam celik 20, jam celik 40, jam celik 60, memang pejam tak celik-celik kita. Ya, ha dia. Kemudian apakah uh, amalan yang kita nak uh, ucapkan apabila kita bertemu dengan sahabat-sahabat kita? Jadi, bila mula saja kita ada jadi Sampai je dekat rumah orang tersebut Kalau sama sekarang ni kita boleh whatsapp dulu Assalamualaikum free ke tak free Ada rumah ke tak ada rumah Katalah ya, kita pergi rumah orang-orang yang mana Berumur yang mereka tak ada uh, Akses whatsapp dan sebagainya Maka kita bila datang kita bagi salam Kita bagi salam ya. Pertama sekali kita bagi salam kuat Assalamualaikum Yang kedua kita bagi pelan sikit Assalamualaikum Yang ketiga kita ba kita bagi salam lagi pelan Assalamualaikum Kalau tak, dia tak, tak nak jawab Maknanya mungkin dia tengah tidur Mungkin dia tengah berehat Mungkin dia tak nak kita mengganggu dia Maka kita beredar ha, Ini dia Jangan kita Kita ni Kalau tak, kalau kita Adab kita macam mana? Biasa Kita makin makin kuat pergi salam Assalamualaikum Tak nak dengar lagi Assalamualaikum Tak dengar lagi Assalamualaikum Haa ini dia dia kita ketuk pula pintu dia Untuk intai langsir dia Tengah buat apa lah Sengaja rupanya dia tak nak buka Ish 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 Jangan jangan Adab tu tak ada adab Ya Kalau uh, dia, dia dah bagi je salam uh, Kita dah bagi salam Kemudian dia jawab maklum salam Dia buka pintu Masuk Dia bagi kita masuk Pun ada adab lagi Ya Macam mana kita nak masuk Ya Kita masuk itu Dalam, dalam dengan penuh beradab Mungkin kita boleh uh, Mulakan dengan bersalaman Kemudian Kalau disuruh duduk Baru duduk Kemudian kalau baru disuruh buka makanan baru kita makan. Soalannya ustaz, apa hukum kalau dia tak suruh makan kita makan? Apa hukum dia? Ha biasa kan kalau kita masuk rumah, kemudian kita nampak ada kuih-kuih. Ya tuan rumah belum belum lagi suruh makan. Tuan rumah kata, "Kejap ya, saya nak pergi belakang sekejap." Ha tuan rumah biasa pergi belakang sama ada nak bancuh air, sama ada nak masukkan duit dalam sampul raya, kan? Sama ada nak panggil keluarga-keluarga yang lain untuk keluar untuk turut serta bersama dengan kita apa hukum ketika mana uh, kita makan je terus makanan tersebut jawapannya boleh uh, kenapa ustaz? kenapa jawapannya kerana secara adatnya memang makanan-makanan ini ya, yang diletakkan di atas meja itu yang tertutup itu adalah untuk diberikan kepada tetamu-tetamu yang hadir memang untuk kita makan memang tak ada saja-sajanya dia memang dari, daripada dapur memang diletak dekat ruang tamu tu, memang untuk kita makan jadi kalau dah sampai je Tanpa suruh makan pun Kalau kita buka boleh Ah ha, Cuma lebih beradab Kita tunggu sehinggalah diberi izin Sehinggalah dijemput Eh buka-buka-buka Kenapa tengok je Memanglah saya tengok aja Sebab tak disuruh makan Jadi saya pun tak naklah makan Contoh Eh tak tak Memang untuk dimakan Kata contoh kan Kita makan ha, Itu dia Itu yang lebih adab Beradab Tapi kalau kita makan pun Dia tidak menjadi haram Cuma kurang warak Ah ha, Tak ada warak Kalau kita nak warak ya nak jaga ya uh, adabnya kita tunggulah orang tersebut tuan rumah tersebut untuk memberi keizinan kita makan kemudian di manakah posisi kita uh, untuk kita duduk ketika mana uh, kita masuk saja ke rumah ya kita mencari uh, tempat duduk yang mana dia bukanlah setentang dengan bilik-bilik uh, ataupun dapur ataupun apa-apa saja yang kita boleh tengok jauh misalnya kan kalau tempat duduk kita ni, kalau kita masuk je rumah orang tersebut, dia ada banyak posisi. Ada kanan, kiri, depan, belakang. Ya. Cari tempat duduk ya ataupun kalau tak boleh pun kita cuba palingkan badan kita sikit. Jangan sampai mata kita masuk ke dalam bilik orang. Contohnya dia ada anak-anak perempuan ke, mata kita betul-betul dekat bilik apa mata kita betul-betul dekat pintu bilik anak perempuan dia. Maknanya kalau anak perempuan dia buka pintu je Nampak segala-gala yang ada dalam bilik anak perempuan tersebut Kita nampak apa dia Kita nampak dia punya teddy bear dia Kita nampak dia punya apa dia Katil-katil dia yang sepah tu sebut ha, Nanti balik mulalah dia Mulalah kita akan membawang Ii teruk betul anak Pak Dolah tu kan Ya, Aku tengok dia punya bilik dia bersepah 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 mengalahkan lelaki contoh kan Ah ha, ni dia Jangan kita apa dia cari peluang-peluang Tepat Ha, ada orang memang dia dah saja je. Dia nak duduk tu, dia nak saja yang betul-betul dia boleh nampak dapur. Maknanya kalau tuan rumah selak je dapur, dia akan nampak apa yang ada kat dalam dapur-dapur tu. Tengoklah pemalasnya, anak perempuan punya lah ramai. Periuk-periuk dekat atas sinki tu berlambak-lambak macam tu. Jangan. Habis tu Ustaz, kalau lah saya datang ramai, kemudian saya mesti kena duduk dekat posisi betul-betul bertentangan dengan dapur. Kita, badan kita ni, kita miringkan sedikit supaya mata kita tak betul-betul dekat mata dekat mana-mana pintu sama ada pintu itu menghala ke dapur ataupun ke bilik-bilik mana-mana orang. Kemudian jangan mata kita ni terlalu apa dia terlalu banyak sangat kita nak tengok-tengok. Nah, -tengok. tengok sekejap je. Contohnya kan kalau kita tertengok frame dah sekali je. Jangan kita macam pergi zoo, ya, macam kita pergi muzium. Jangan. Jangan pergi rumah orang macam pergi muzium. Ada orang yang mana dia pergi rumah orang, dia macam muzium. Dia pergi tawaf semua. Dia tengok langsir dia pegang langsir. Oh lembut oh, lembutlah langsir. Nanti dia pergi tengok, ni ha ni frame frame. Satgi sekarang pegang-pegang jatuh pecah pula. Jangan jadi macam budak-budak kecil, budak, -budak kecil ya. Yeah. Dia akan tawaf, dia akan pergi dia pergi tengok semua. Eh, jangan jangan. Ya, yeah. adabnya supaya kita jangan terlalu memandang-mandang harta-harta tu rumah tersebut. Kenapa ustaz? Apa saya tak boleh tengok? dia punya frame kenapa saya tak boleh tengok dia punya shilling dia punya kipas dia punya bukan tak boleh tengok tetapi tengoknya kita ni dia dia boleh jadi hasad dia boleh jadi dengki dia, dia, dia akan boleh menebalkan rasa cinta kita pada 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 dunia dan kita mempunyai keinginan-keinginan yang semakin bertambah ya, kita akan tengok rumah dia kan dia punya frame tu berlambak penuh dia punya gambar-gambar semua kita pun rasa macam ish rumah aku pun nak macam ni lah kan padahal Ya, benda-benda macam tu contohnya membazir contohkan. Ya, kita pun buat jadi membazir kita ataupun kita jadi dengki. Kita tengok orang tu punya medal, ya, medal dia menang-menang-menang tu disusun, kita tengok satu-satu baca-baca kita mula dengki. kan, kita mula dengki dengan nikmat orang. Kemudian ataupun kita tengok harta-harta orang, ya, kita mula buka sengaja ataupun kita nak tengok-tengok harta-harta orang, kita tengok dia punya apa dia dia punya harta-harta dia punya emas-emas ke dia punya apa-apa sahaja harta-harta kemudian kita tanya-tanya pula ni berapa hargalah apalah? ni sofa ni berapa harga saja kita tanya-tanya yang akhirnya menyebabkan rasa hasad dalam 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 kehidupan kita. Baik itu berhati-hati kita bila kita uh, melihat nikmat orang lain dengan kita apa dia dengan kita kurangkan untuk kita banyak melihat dan banyak mendengar. Ya ulama ajar kita kurangkan banyak melihat dan banyak mendengar sebab bila banyaknya kita mendengarkan Sebab tu uh, kita jangan berlama-lama ketika Menziarahi sahabat-sahabat kita Sebab lagi lama lagi banyak yang mana Sahabat kita akan korek rahsia kita Dan kita akan korek rahsia kawan kita Ia Akhirnya dia akan menjadi satu Bebanan dalam hidup sebab Antara bebanan yang paling berat dalam hidup Adalah menyimpan rahsia Bila kita lama sangat duduk dengan kawan kita Kawan-kawan kita akan tercerita Aib dia sebenarnya saya ni bulan puasa tak ada puasa sangat pun Saya puasa dua hari je contoh Oh ke? Mm, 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 kita agak-agak boleh tak simpan apa yang dia kata? Ya? Ha, tak lama nanti sehari kita sebar ke orang. Ya? Ataupun dia akan cerita anak-anak saya ni lima-lima pemalas contohkan. Ya? Seorang dia yang rajin. Lagi-lagi lama kita duduk, lagi banyak kita dengar-dengar yang tidak baik yang akhirnya merugikan diri kita. Sebab semua manusia duduk di dunia ini, satu benda yang antara yang paling berat dekat dunia ni adalah apa dia? Menanggung rahsia orang. Ya, ha, ni menanggung rahsia orang ya rahsia diri kita pun kadang-kadang kita mudah nak cerita apalagi rahsia orang kita akan mudah cerita pada orang ya yang akhirnya kita dapat memburuk-burukkan orang ya sebab itu ulama ajar kurangkan mendengar dan melihat sebab apa kurangkan mendengar pertama bila banyak mendengar kita akan bila kita akan banyak dengar rahsia orang yang kita tak mampu untuk kita jaga itu yang nombor satu. yang kedua kalau kita banyak mendengar kita jadi dengki kawan-kawan kita tanya kita anak berapa anak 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 satu kita pun tanya dia anak awak berapa anak saya sepuluh mula kita tunduk kita rasa rendah diri lah anak aku cuma satu je anak orang sepuluh ya tanya kerja apa sekarang tanya bila lama sangat ni dia mula tanya kerja apa saya kerja kerja cleaner awak kerja apa saya kerja pilot mula kita dengki lagi ya bila sembang-sembang bila banyak sangat dengar kan dengar dengar cerita dia dia ada tanah banyak dia ada rumah banyak dia ada isteri banyak dia ada anak banyak semua banyak banyak banyak, banyak. banyak bila kita terlalu lama menyembang sehingga apa dia sehingga menyebabkan kita semakin rasa dengki dengan apa yang orang lain miliki. Ah ha, itu kita nak ziarah ni jangan lama-lama. Kita ziarah ni nak tanya khabar, ya, nak eratkan silaturahim, ya, kita nak apa lagi? Ya, kita nak bermaaf-maafan, ya. Ha, kalau ada tiga elemen ni pun dah cukup dah. Ya, kalau kita boleh lagi untuk kita uh, kalau tuan rumah tu susah kita boleh hadiahkan uh, sedikit sumbangan, ya. Kalau dah ada ni Maknanya dah complete kita punya uh, Objektif Maka dah boleh pulang dah Maksudnya Kita tak perlu berlama-lama Sehingga membebankan uh, Tuan rumah Sehingga uh, akhirnya menyebabkan kita hasrat-hasrat dengki Ya Dan juga Lama-lama itu Semakin lama kita duduk di rumah itu Semakin lama kita perasan banyak benda Sama ada kecatatan Ataupun kelebihan Kecacatan yang mana kita akan boleh cerita kepada orang Tentang buruknya tuan rumah dan kelebihan yang mana kita jadi rasa dengki dengan tuan rumah. Bila kita duduk lama sangat, kita akan tengok sofa dia, perhati sofa dia mahal sofa ni. Kita akan mula perhati-perhati kapet, -perhati oh uh, mahal kapet ni. Kita tengok jam dia, ush mahal jam ni. Biasa dekat IKEA ke, dekat kereta, kedai RM2 ke tak ada jam macam ni. Kita kalau lama sangat duduk dekat rumah orang, maka kita bila tengok, tengok, tengok tu menyebabkan menebalnya rasa dengki. Lepas itu jangan duduk lama-lama. Duduk kejap, sembang, ya, kita erat satu rahim, tanya khabar, ya, lebih kurang kemudian kita minta izin untuk pulang. Jangan terlalu lama. Ya, sebab kalau terlalu lama, kita akan nampak kelebihan dan kekurangan. Dia lama sangat Mula kita dengar suara anak dia menjerit main PUBG Mobile Legends dalam bilik. Ih, teruknya anak dia tu kan. Padahal anak-anak dia dah besar tu tu. Anak-anak dia dah kahwin, anak dah tiga, anak dah empat Main PUBG pun boleh lagi, main game lagi Ih, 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 teruknya contoh kan Kita dengar pula daripada dapur tu kan Mak dia panggil, leha, leha Kita dengar pula yang mana leha tu Sampai sepuluh kali panggil Tak nak pergi dapur, kita teruknya lah Anak-anak perempuan dia contoh kan Lagi lama kita duduk di rumah orang Akan nampak kecatatan demi kecatatan Keburukan demi keburukan Ya, ha. Mungkin orang tu dia nak rehat ya? Anak dia mungkin nak rehat Ada ada anak perempuan Yang mungkin rumah tu kecil Yang mana tempat rehat dia adalah ruang tamu contoh ha, ya, Tempat dia adalah ruang tamu Bilik mungkin panas Yang tempat yang lapang ruang tamu Tapi kalau kita dah asyik bertandang ya? Lama sangat Maka dia nak berehat pun ya, Menyebabkan ya, Adil Fitri ini Bukan menjadi hari kemenangan Tapi sekiranya dia hilang sabar ya, yang menyebabkan ya, bercampurnya dengan yang namanya apa dia pencemaran-pencemaran akhlak yang yang kita tidak perhalusi sebab itu pentingnya ilmu yang perlu kita pelajari pada saat ini. Ya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Seterusnya, apakah uh, yang perlu kita lakukan pada saat yang namanya bulan uh, yang mulia ini iaitu jangan lupa untuk kita ya, uh, meminta maaf di atas ketelanjuran-ketelanjuran yang telah kita lakukan kepada sahabat-sahabat handai kita. Yang ambil peluang sebab kalau bulan-bulan uh, biasa kalau kita tiba-tiba nak minta maaf orang rasa pelik tapi oleh kerana ni bulan Syawal dia bukan jadi satu kepelikan untuk kita bermemaafan kita ambil ruang ini untuk kita WhatsApp kalau kita tak boleh bertemu tak boleh datang kita WhatsApp kita video call kita ya a uh, uh, inilah WhatsApp ke <laughs> ya sama ada dengan medium Facebook ke apa-apa medium media sosial pada saat ini untuk kita ambil peluang dan ruang meminta ampun kenapa dia? kerana bila kita minta ampun pada kawan-kawan kita dia akan menjadi pembebasan apabila kita di di akhirat nanti. Selagi mana kawan kita tak maafkan kita, selagi itulah ya dia akan uh, menjadi satu bebanan apabila kita di di akhirat nanti. Allahumma salli ala Rasul Muhammad. Baik, seterusnya Allahumma salli ala Rasul Muhammad, ya. Pada bulan uh, Syawal ini, jangan sampai kita lupa ibadat-ibadat sunat yang biasa kita buat. Seperti je contohnya solat duha ya? Apa lagi yang, yang yang biasa kita buat Solat sunat kau beli dia Jangan kita tinggalkan ya? Jangan kita seronok dalam kita meraihkan Aidilfitri ini Dengan kita melakukan Dengan kita meninggalkan amalan-amalan sunat Seperti baca Al-Quran ya? Boleh je kita dalam sedang memandu itu Kalau kita rasa kita tak sempat baca quran Kita pasang Al-Quran untuk kita dengar Al-Quran Kita cari masa juga Ya, untuk kita baca Al-Quran Kerana Al-Quran ini dia sebagai syafaat pada kita ya, ya, sumber hiburan kita Memberi ketenangan pada kita Sumber kebahagiaan kita Maka jadikan Al-Quran ini sebagai apa dia? Sebagai medium untuk kita berhibur Dan juga mendapat ketenangan dalam hidup Haa, ini dia Orang-orang ya, yang mana hidupnya penuh dengan Al-Quran Maka dia akan nampak perubahan demi per perubahan Dia akan nampak Al-Quran itu Mula memeliharanya Mula ya, men, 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 menjadi satu sumber kebahagiaan dalam hidup. Ya. Kemudian saling mengucapkan tahniah antara satu sama lain. Ya. Dengan ucapan, ucapan takabbalallahu minna wa minkum. Ya. Semoga Allah menerima amal kami dan dan amal kamu. Ha, ini dia. Takabbalallahu minna wa minkum. Bila jumpa je orang, kita ucapkan tahniah. Ya. Kita ucapkan tahniah dan kita ucapkan takabbalallahu minna wa minkum. Ya. Ha, kalau boleh juga masa kita bermaafan itu kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala wasallim Muhammad kita sama-sama tadah tangan ya berdoa ya aa, ya Allah ampun dosa-dosa kami semua ini ya Allah ya kemudian kita dah berdoa sama-sama ya, selaku mungkin ketua rombongan kita boleh ya okey okey semua kita dah selesai ni dah makan jom kita aa, beransur kita minta izin pada tuan rumah untuk beransur Ya, kemudian kita sama-sama tadah tangan, kita mendoakan kesejahteraan tuan rumah, mendoakan kesejahteraan uh, jemaah yang hadir, kemudian saling bermak-maafan kemudian kita pulang. Ha, ini dia. Jadi kita ambil kesempatan, setiap kali kita uh, kalau bahasa Jawanya kita panggil bara'an, uh, pergi mengunjung rumah ke rumah. Sama ada dalam keadaan keluarga kita, sekumpulan keluarga kita ataupun sekumpulan Uh, kita kata golongan muda, golongan tua, kita pergi rumah ke rumah itu dalam keadaan apa dia? Dalam keadaan kita sampai ke rumah, ya, kemudian kita selesai semua sebelum beredar kita mendoakan kesejahteraan ahli keluarga, ya, kesejahteraan masyarakat, ya, kemudian saling bermaaf barulah kita mula beredar. Ha, ini dia. Pesanan ustaz juga ya, dalam kita uh, pergi rumah ke rumah, mengunjung ya, Daripada satu destinasi ke satu destinasi Jangan lupa untuk kita baca doa Doa orang yang seronok sangat Sampai dia lupa nak baca doa Kita tak tahu malang tidak berbau ya, Takut apa-apa yang berlaku Yang kita tidak ingini berlaku Maka sebelum kita menaiki kenderaan itu Ataupun dah naik je kenderaan Kita baca doa dulu Baca doa Subhanalladhi sakharlana hada Wa kunna lahu mukrinin Wa inna ila rabbina lamun qalibun Bismillahitawakkalna ala Allah La haula wala quwata illa billahil alil azim. Ustaz macam susah je doa tu. Ah ha, yang, yang mudah baca bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahitawakkaltu 'alallah. Ha, ah 'alallah. Ya, dengan nama Allah aku bertawakal kepadamu. Sebab kita ni kadang-kadang bawa elok, orang langgar kita, maka kita serah pada Allah. Kita cuba bawa yang elok, bawa perlahan, tak kalah kabut, ya, bawa dengan penuh kita kata berhemah. Tapi sekiranya ada berlaku apa-apa, kita serahkan pada Allah SWT. Ha, ini dia. Allahumma salli ala sallim Muhammad. Dan sepanjang menaiki kenderaan itu, berzikir. Supaya kita tidak uh, bersama dengan ahli keluarga, bila kita tak berzikir, kita akan apa dia? Kita akan mengumpat, membawang, uh, cenderung untuk mengata yang buruk. Kita sebagai ketua keluarga, kita boleh pimpin zikir kita tengah walaupun kita tengah menaiki kenderaan. Jom, anak-anak abah, anak-anak ayah semua, jom kita zikir. Okey, tengah naik kenderaan. Ha. La ilaha illallah. Masing-masing ikut. La ilaha illallah. Kita jangan biasakan anak-anak kita waktu kenderaan perjalanan setengah jam, satu jam, dua jam, berbelas-belas jam untuk mereka terus bermain telefon. Kita cerita pengalaman-pengalaman kita dulu waktu kita susah supaya anak-anak kita dapat input, ada manfaat. Karena inilah masanya. Kalau tak sebelum ni anak kita duduk di asrama, anak kita duduk di universiti. Inilah waktu cuti yang mana kalau besok kalau dah sampai dekat rumah a uh, tetamu pun kita lebih cenderung anak-anak kita akan bermain pun dan kita bersembang dengan sanak saudara. Maka kita ambil peluang. Tak kala mana kita sedang menaiki kenderaan tu kita cerita. Ha, kita cerita. Ayah dulu uh, lahir tahun 1960. Kemudian ayah masuk sekolah sekian-sekian. Kemudian ayah masuk sekian-sekian. Antara ujian yang ayah lalui, ya, adalah ayah cabaran yang ayah pernah lalui, apakah uh, uh, apakah achievement uh, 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 achievement kejayaan-kejayaan yang ayah pernah dapat. Ya eh, kita cerita pengalaman-pengalaman baik, pengalaman buruk kita sebagai sempadan, ya. Kita cerita motivasi-motivasi kita, tak kala mana jatuh bangun kita, anak anak kita, ya ada input yang anak-anak kita boleh dapat sewaktu perjalanan kita mengunjung daripada rumah ke rumah dan juga boleh selitkan nasihat-nasihat antara yang ustaz dah pesan tadi ya anak-anak ayah ingat bila dah sampai je kat rumah orang aa, kita ingat semua barang-barang orang tu ya itu kita kena jaga jangan sampai kita pegang-pegang pecahkan kemudian jangan minta duit raya ke orang adab ni jaga jangan minta duit raya jangan koyak sampur raya dekat depan tuan rumah Ha, nak kira duit raya ke Nak apa lagi Nak cerita pasal duit raya ke Dekat dalam kereta Ni tak Kat dalam rumah orang Cerita Eh tadi aku pergi dapat RM10 Dekat sini tak tahulah dapat berapa Dah tua rumah dah mula pening dah Alamak Kan ha, Nak bagi berapa dekat orang ni Contohkan Bagi RM1 pula nanti Kata kedekut Contohkan Maknanya ha, Nak sembang-sembang topik-topik jangan, topik, jangan topik Jangan topik kuih raya jangan Jangan topik duit raya apa kenapa jangan topik kuih raya sebab nanti ya sembang pasal kuih raya kecil hati tuan rumah penat dia masak kita kata tak sedap misalnya kan mm -hmm. ah ini dia ni antara adab-adab yang perlu kita perhalusi dan yang perlu kita jaga ya, supaya kita tidak mencemarkan ya Aidilfitri yang kita sedang lalui ini dengan perkara-perkara yang boleh mengguriskan hati tuan rumah ya yang boleh mengurangkan pahala kita jadikan peluang untuk kita boleh ziarah menziarahi ini dengan apa dia dengan berpesan-pesan pada kebaikan ya dengan memberi kekuatan pada kawan kita yang lemah memberi sumbangan kepada sahabat-sahabat kita yang mungkin kurang bernasib baik ya kita kunjung-mengunjung ini dengan menyambung silaturahim dan kita mendoakan sahabat-sahabat kita sebelum kita pulang ya pastikan kita sebagai ya uh, yang mengunjung sahabat-sahabat kita ni sebelum pulang sama-sama kita okey uh, jom kita sama-sama tanda tangan doa pada Allah taala minta pengampunan daripada Allah Subhanahu taala dan semoga kita diberi kemenangan ya dengan melalui fasa Ramadan dan juga Aidilfitri saat ini. Jadi sekadar itulah perkongsian dan nasihat yang ustaz boleh sampaikan dan ustaz boleh berikan pada sahabat-sahabat semua Ya mudah-mudahan yang sedikit ini memberi satu kefahaman pada kita bagaimanakah adab-adab dan apakah yang boleh kita buat dan apakah yang perlu kita tinggalkan supaya uh, bulan Syawal ini lebih berseri dan lebih bermakna dengan kita uh, lalui dengan penuh ketaatan kesyukuran insya-Allah. Sebelum mengakhiri pertemuan, mari sama-sama kita mendadahkan tangan berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah ya Tuhan kami, ampun dosa-dosa kami yang berlonggok tinggi banyak ya Allah. Dosa yang kecil maupun dosa kami yang besar. Dosa yang kami sedar maupun yang kami tak sedar Ya Allah, api laita Ya Allah Api laita pun kami tak sanggup menahan panas Macam mana kami perlu menanggung periknya pedihnya api neraka mu, Ya Allah Wahai Allah, kami yang dah tangan ini matikan kami dalam husnul khatimah Ya Allah, matikan kami, Ya Allah, dalam husnul khatimah Tak kala mana kematian itu datang Sudilah anak kami yang paling salih untuk uruskan jenazah kami Mandikan kami, alirkan air ke jasad kami pelalahan Kerana sakitnya sakaratul maut itu, Ya Allah Sudilah anak-anak kami seterusnya, Ya Allah Untuk baluti kain kafan ke jasad kami pelalahan Kerana sakitnya sakaratul maut itu, Ya Allah Sudilah anak-anak kami seterusnya, Ya Allah Untuk baluti kain kafan ke jasad kami Salatkan kami, iringi kami kubur-kuburan Dan membawa kami pelalahan ke liang lahat, Ya Allah Langkah demi langkah seorang-seorang tinggalkan kami Jangan biarkan kami seorang-seorang ditemani kala jengking dan ular, Ya Allah Adalah kiranya anak-anak kami Yang sudi menghantarkan hadiah terbaik berbentuk doa-doanya, Ya Allah Wahai Allah, kami yang dah tangan ini ya Allah. Kami yang dah tangan ini yang sakit sembuhkan penyakit kami ya Allah. Yang ada hutang piutang, langsaikan hutang piutang kami sebelum ajal maut menjemput ya Allah. Wahai Allah, kami yang ada anak jadikan anak kami anak saleh dan soleh soleha. Di kesempatan pada bulan Syawal ini ya Allah, kami menyatakan rasa rindu yang mendalam buat kedua orang tua kami yang jauh nun di sana. Lebih-lebih lagi yang telah meninggal dunia tahun demi tahun ya Allah. Ya Allah, pada satu syawal ini kami rindu saat mana belai manjanya pada kami, Ya Allah. Kami rindu, Ya Allah, ibu ayah kami, Ya Allah. Kami rindu suapan-suapan nasi yang bertalu-talu masuk ke dalam mulut kami, Ya Allah. Syuman yang bertalu-talu di pipi kami ini, Ya Allah. Kami rindu saat mana belai manjanya, Ya Allah. Kami terkilan, Ya Allah. Waktu mak ayah kami hidup, kami gagal menjadi anak yang baik, Ya Allah. Ya Allah, telah berapa tahun kami kehilangan ibu ayah kami, Ya Allah. Telah berapa kali hari raya ini kami kehilangan orang yang kami sayang, Ya Allah. Wahai Allah Kami mohon ya Allah Ampun dosa-dosa kami terhadap ibu ayah kami ya Allah Ampun dosa-dosa kami terhadap ibu ayah kami ini ya Allah Betapa banyaknya dosa kami terhadapnya ya Allah Wahai Allah Kami mohon kau haramkan api neraka daripada menyentuh jasad ibu ayah kami ya Allah Letakkan mereka ke jannah tul firdausmu di kalangan para salihin dan syuhada ya Allah Wahai Allah Bersihkan hati kami daripada sifat riak, ujub sumah dan takabur. Hiasi diri kami dengan sifat mahmudah seperti syukur, sabar dan reda, Ya Allah. Wa ya Allah, matikan kami semua dalam husnul khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. minna wa minkum taqabbal ya Yang baik datang daripada Allah kelemahan atas diri saya. Terima kasih tuan-tuan sidang penonton yang dikasih Allah sekalian Yang sudah menonton FB Live kita pada saat ini Terima kasih juga kepada penganjur kita Iaitu Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan Selaku penganjur ya uh, kita punya program Tazkirah Zuhur kita pada saat ini Sahabat-sahabat sebelum meninggalkan live ya saya mohon untuk sahabat-sahabat semua bolehlah kongsikan video ini pada mana-mana platform yang mungkin sahabat-sahabat kita yang tidak berkesempatan untuk menonton pada saat ini boleh menonton pada waktu yang lain mudah-mudahan dengan sebab asbab share kita kawan-kawan kita menonton dapat ilmu dan dapat amalkan dan kita semua dapat menumpang pahala insya-Allah terima kasih sekali lagi pada sahabat-sahabat kita yang setia menonton sampai saat ini terima kasih yang sudi share terima kasih ya yang sudi memberi kerjasama Ya, terima kasih juga pada pihak penganjur. Mohon maaf atas ketelanjuran bicara. Insya-Allah kita bertemu lagi di lain masa. Aku lu kauli hada wa astaghfirullahal azim li wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.